E aí Okay. Hai, assalamualaikum dan salam uh, selamat malam saya ucapkan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Uh, terima kasih kerana sudi untuk uh, bersama kami uh, untuk sedikit perkongsian daripada kami dan juga daripada tuan uh, Nizam Malik sebentar uh, tetamu jemputan kita pada hari ini. Sebelum itu saya ingin uh, tanya uh, adakah anda boleh mendengar saya dengan jelas kalau anda boleh mendengar saya dengan jelas sila katakan ya ya dalam chat box adakah anda boleh dengar saya dengan jelas ya yeah. ya yeah, baik baik terima kasih terima kasih atas respon anda pada malam ini baik okey uh, sebelum kita mulakan uh, sedikit perkongsian daripada saya daripada M Investment Bank just nak cerita sedikit tentang cara membuka akaun patuh syariah Okay, baik. TM Investment Bank kami kenal pasti ada di kita mempunyai pelbagai jenis uh, manusia, pelbagai jenis uh, investor ataupun trader. Investor lebih, lebih kepada iaitu uh, mereka yang lebih gemar kepada long term investment uh, fundamental uh, sesebuah syarikat ataupun uh, bagi seorang trader. Trader adalah orang yang lebih kepada short term trading dan untung jaga masa dekat. Uh, dan juga kami juga mengambil kira analisis-analisis yang sering digunakan dalam uh, uh, teknik uh, membeli dan menjual saham iaitu analisis fundamental dan juga analisis technical. Dan uh, kita akan, kita juga akan uh, sentiasa uh, risau kalau saham yang kita beli itu patut syariah ke tak patut syariah. Macam mana kita nak tentukan dan siapa yang tentukan. Okey. Di M Investment Bank kita ada akaun patuh syariah di mana uh, dia menggunakan syariah screening methodology oleh uh, syariah advisory council of securities commission of Malaysia Suruhanjaya Security Malaysia dan uh, dia menggunakan quantitative uh, uh, beberapa kaedah seperti yang anda boleh lihat di dalam slide yang saya kongsikan ini. Okay. di dalam website uh, seperti yang anda boleh hadzi website sc.com.my uh, begitu uh, berikut adalah cara cara mereka menentukan sesebuah syarikat itu patut syariah atau tidak dengan menggunakan uh, benchmark 5% dan juga 20% di mana 5% ada uh, related relativities dan halal food, syariah non compliant entertainment, interest income, tobacco and other activities. Okey, kalau lebih daripada 5% ini daripada kategori-kategori ini ada saham itu dikira tidak patuh syariah. Dan juga 20% di mana 20% itu merangkumi hotel dan resort operation, share trading stockbroking business yang bukan patuh syariah, rental receive from syariah non-compliant activities dan other activities team non compliance uh, going to sharing ah so yang ni pula kategori ini adalah 20%. Ah uh, ini adalah sedikit uh, dari segi kualiti daripada benchmark mengikut jenis uh, aktiviti-aktiviti bisnes tersebut. Dan juga kita ada financial ratio. Financial ratio masuk ke sini 33% adalah daripada cash ataupun uh, debt. Cash adalah cash di mana sahab, uh, wang itu disimpan di uh, conventional account. Uh, so kalau lebih daripada 33% boleh dikeluarkan daripada syariah compliant list dan jika mempunyai hutang uh, mesti kurang daripada 33%. Okey itu adalah sedikit sebanyak tentang uh, syariah screening methodology yang digunakan oleh SAC. So uh, uh, kami um, mempunyai akses kepada syariah advisory uh, uh, list of syariah compliance stocks so anda tidak perlu risau akan pemilihan saham-saham. produk yang anda boleh gunakan untuk trade saham islamik. Okey untuk trade saham islamik kita ada mempunyai uh, cash upfront put, uh, product dan juga uh, collateralized product. Okey sebelum kita sambung mungkin uh, boleh kongsi siapa yang sudah mempunyai akaun bersama kami. Uh, so, uh, siapa yang punya akaun bersama M Investment Bank. Adakah anda mempunyai akaun di M Investment Bank sila katakan ya. Kalau anda belum lagi mempunyai akaun bersama M Investment Bank, sila katakan tidak di dalam chat box. Saya akan uh, sambung. Okey, uh, kita mempunyai akaun e-direct dan juga akaun collateralized untuk Islamic uh, stock booking. So, e-direct adalah cash upfront product uh, dengan brokerage yang rendah iaitu 0.05% minimum RM8. Uh, cash upfront maksudnya anda hanya boleh uh, berdagang berdasarkan beli saham berdasarkan 99% daripada dana anda. Okey, uh, 1% minimum RM20 akan diasingkan untuk tujuan pembayaran fees. So anda boleh membeli menggunakan cash yang ada sahaja. Dan juga jika anda tidak men tidak menggunakan saham uh, wang tersebut untuk membeli saham, anda juga akan menerima 1.25%. So 1.25% ini adalah setahun berdasarkan trust duit dalam trust yang tidak digunakan. Okey. Uh, ini adalah contoh uh, kebaikan yang menggunakan akaun uh, e-direct cash up fund di mana anda boleh lihat di sini uh, anda boleh menjimat kos sehingga 91% ataupun perbezaan RM267 jika uh, berbeza di, uh, dengan menggunakan uh, broker yang charge 0.3%, 0.42% dan 0.6% baik Selain daripada itu, kita juga mempunyai akaun dagangan kontrak ataupun collateralized account untuk akaun Islamik. Okay, uh, so akaun dengan kontrak ni maksudnya settlement dia adalah dua hari. Ini bukan bermaksud anda berhutang dengan bank tapi anda boleh menghampiskan pembayaran bank, pembayaran saham itu dalam masa dua hari ataupun anda boleh jual sebelum uh, settlement. Hello boleh huh? dengar okay baik. sekarang uh, collateralized ni memberikan lebih limit daripada account direct jika anda trade online dipunyai rate adalah 0.4% 0.2% uh, minimum RM28 untuk online trade offline trade bermaksud anda call reminder ataupun dealer anda untuk membuat order tersebut dan ratenya adalah lebih tinggi dan juga uh, faedah daripada account ni juga adalah lebih tinggi di iaitu di 1.7% setahun berdasarkan cash yang tidak digunakan. Baik, inilah sedikit contoh tentang uh, cara uh, akaun dengan kontrak ni berfungsi. So contohnya anda beli saham pada hari Khamis uh, dan ke, itu adalah t 0, T0 ya. Dan T1 bermula pada hari Jumaat, T2 adalah hari Isnin. Jika tiada public holiday lah. So Uh, T2 adalah hari settlement dengan broker so anda boleh pilih untuk pick up the share ataupun uh, maksudnya anda deposit duit jika tidak cukup ataupun jika cukup pilih untuk pick up uh, bila anda pick up ia bermaksud yang anda adalah menjadi pemilik kepada saham itu secara sah dan juga anda boleh jual saham tu pada hari Isnin juga dan tak perlu pick up So jika anda jual saham tu tidak tanpa pick up, anda mempunyai anda akan mempunyai contra loss ataupun contra gain. Contra gain adalah kerugian jika anda jual saham pada harga lebih rendah dan contra gain adalah uh, untung yang anda akan dapat jika anda jual saham pada harga yang lebih tinggi. Okey, itu adalah contoh tentang akaun dagangan kontrak. So ini adalah portal dagangan online kami, mequities.com.my anda boleh melawat website kami untuk uh, dan juga buka akaun uh, demo demo account jika anda berminat untuk uh, lihat uh, sistem interface kami so ini adalah sistem kami di dalam website mequities.com.my dan ini juga uh, ini adalah mobile kami iaitu mequities mobile okey kita mempunyai push notification, uh, corporate action dan sebagainya. Okay, selain itu kita juga mempunyai telegram group uh, di mana research team kami akan memberikan sedikit pandangan uh, dan perkongsian uh, setiap hari seperti stock picks, market overview dan sebagainya. Okay, ini adalah sedikit contoh bagi klien-klien kami yang akan terima research-research uh, yang daripada research team kami. Ada uh, stock stock picks, ada uh, sector report, ada company report, ada global economic review, stocks and dan individual company. Okay. Ini adalah sedikit contoh antara session-session uh, yang kami uh, anjurkan untuk uh, mereka yang baru berjinak-jinak dalam dunia saham dan juga mereka yang ingin lebih mengetahui tentang bagaimana uh, guna kita punya sistem, macam mana kita nak uh, trade saham nak macam mana nak kita nak maintain kita punya uh, disiplin dalam berniaga saham. Okay, So bagaimana untuk mula bersama kami? So anda boleh uh, antara satu caranya adalah anda boleh buka akaun CDS menggunakan Bursa Anywhere app. Okey, app ini anda boleh download di uh, Play Store ataupun App Store Apple App Store dan uh, anda uh, boleh buka akaun di sini dan mereka akan minta bayaran RM10 untuk pembukaan akaun. Jika anda sudah mempunyai akaun CDS, anda boleh tekan butang menu dan uh, apa? Uh, apply for a new CDS account. Sebab anda boleh mempunyai CDS account dari uh, multiple banks lah anda uh, boleh uh, untuk setiap satu bank ada satu CDS account. Okey. Lepas tu anda perlu mempunyai uh, trading account. So satu CDS untuk simpan saham tu untuk apply IPO dan satu juga trading account untuk trade saham tu untuk jual beli saham tersebut. So uh, kami memulakan dokumen sokongan berikut iaitu IC, bank statement dan juga slip gaji, kad bisnes atau student ID bagi mereka yang sedang belajar. Jika tidak mempunyai pekerjaan tidak mengapa. Uh, dan uh, kita boleh tengok uh, uh, seterusnya Jika anda tidak berminat untuk membuka akaun CDS Menggunakan Bursa Anywhere App Anda juga boleh contact dealer uh, Iaitu saya Nasir di 019-317-6917-019-317-6917 Anda boleh whatsapp saya Untuk bertanya dengan lebih lanjut Untuk cara-cara membuka akaun CDS dan trading bersama kami Jika anda ingin mengetahui dengan lebih lanjut Baik Uh, selain daripada itu saya juga ingin uh, memaklumkan buat uh, bursa Bursa Malaysia sed, uh, sedang melakukan kempen saham Adil fitri daripada 1 April ke 30 Jun untuk mereka yang membuka akaun Islamik. Uh, jadi ada kemungkinan anda juga boleh memenangi hadiah jika anda trade di Bursa Malaysia pada waktu ini. Okey. Tanpa melengahkan masa lagi saya ingin uh, membeli sedikit uh, introduction sedikit pem pendahuluan tentang speaker tetamu jabatan kami pada hari ini iaitu tuan Nizam Malik. Tuan Nizam Malik uh, merupakan pengasas Wealth Academy Sdn Bhd yang diperpadankan pada tahun 2017. Beliau mempunyai visi untuk membantu lebih ramai untuk mencapai kebebasan kewangan atau financial freedom dengan pengalaman membimbing lebih daripada 3000 orang pelajar, beliau telah mencipta program saham mastery untuk melatih dan memberi inspirasi kepada orang ramai menguasai ilmu dan kemahiran dalam perdagangan saham dan pelaburan di Bursa Malaysia. Tanpa melengahkan masa lagi, uh, diperjemput uh, tuan Nizam Malik untuk um, berkongsi sedikit pengalaman beliau. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat malam kepada semua penonton yang sedang bersama dengan kita dalam sesi webinar pada malam ni. Okey, first of all boleh tak uh, minta tolong respon dulu di ruangan chat. Okey, adakah anda dengar suara saya dengan jelas? Ha, <laughs> okey. Dan sebab masalah sikit saya tak dapat nak uh, baca ruangan komen sebenarnya. Kalau boleh mungkin Cik Nasir boleh bantu saya ke? Uh, sebab saya tak nampak ruangan komen kat mana <laughs> Alright, so ke kepada yang sedang menonton boleh tak respon dulu adakah anda dengar suara saya dengan jelas? Kalau okey komen okey. Uh, dan Cik Nasir boleh boleh bantu saya tak adakah uh, suara saya okey? Boleh verify dulu tak? Jelas ya? Jelas tu, jelas. Baik, okey, right. So terima kasih Cik Nasir. Okay right. Uh, first of all juga saya ingin uh, ucapkan terima kasih kepada M Equities Uh, dan juga M Investment Bank kerana sudi untuk menjemput saya pada malam ini dan juga malam esok untuk uh, berkongsi sedikit ilmu dan pengalaman saya dalam dunia pelaburan saham di Bursa Malaysia. Okey dan um, uh, sudah semestinya okey uh, insyaallah dalam uh, sesi pada malam ni dan pada malam esok saya akan berikan yang terbaik kepada anda semua yang sedang menonton. Okey dan semoga uh, apa yang saya kongsikan dalam uh, sesi saya Uh, akan membantu anda semua untuk lebih faham bagaimana cara untuk melakukan pelaburan saham di Bursa Malaysia okey so dalam Bursa Malaysia ni kalau kita nak melabur okey kita kena buat kajian saham uh, kita kena tahu uh, apakah potensi sesuatu kaunter saham yang uh, kita beli tersebutlah okey jadi uh, malam ni insyaallah saya akan kongsikan dengan anda salah satu uh, ilmu kajian saham ke okay, yang digunakan untuk membantu kita untuk memilih kaunter-kaunter saham, okey untuk kita beli. Alright dan uh, pada malam malam ni kita akan belajar tentang fundamental analysis. Okey dan malam esok kita akan belajar berkaitan dengan modul technical analysis. Okey. Jadi adakah anda semua dah ready ni? Kalau dah ready cuba komen ready. Ha nah, muka saya ke depan sangat ke? okay alright. Boleh ya? Aa, sebenarnya background saya ni ada background yang cantik tapi saya tak tahu kenapa malam ni tiba-tiba dia jadi hijau blank macam ni okey tapi tak apalah okey walaupun uh, background hijau ke uh, kita teruskan juga yang penting anda dapat ilmu dan dapat gunakan ilmu ni uh, dalam uh, pelaburan saham anda okey Right? jadi saya nak cuba open uh, slide saya terlebih dahulu okey sebentar ya Okay. Alright. Saya harap anda nampak slide saya di hadapan ni. Okay. Alright. So saya mulakan dengan um, sedikit disclaimer. Okay. Um, uh, uh, pertama sekali semua informasi yang dikongsikan adalah berpandukan ilmu dan pengalaman penceramah. Okay, sekiranya counter, uh, sesuatu kaunter saham, broker atau pelaburan disebut, ianya hanyalah untuk tujuan pembelajaran sahaja. Okay, penceramah tidak memberikan nasihat kewangan ataupun pelaburan dan tidak memberikan cadangan atau recommendation untuk membeli atau menjual apa-apa kaunter saham, sekuriti atau instrumen pelaburan. Okay, walaupun penceramah telah berusaha untuk memberikan informasi yang terbaik dan terkini, tiada jaminan ketepatan, reliability dan menyeluruh berkenaan informasi yang disampaikan. Okey dan uh, penceramah dan penganjur tidak mengambil tanggungjawab terhadap sebarang kerugian yang ditanggung bagi mana-mana keputusan yang dibuat secara langsung atau tidak langsung berpandukan mana-mana idea, strategi, teknik atau formula yang terdapat dalam program ini. Okey dan anda seharusnya berhubung dengan pihak pelaburan berlesen sebelum membuat sebarang keputusan pelaburan. Okey dan penceramah dan penganjur juga tidak menjalankan aktiviti mengambil deposit bagi tujuan melakukan pelaburan bagi mana-mana pihak. Okey. Alright. So disclaimer ni penting okey supaya kita berada dalam mod uh, pembelajaran okey jadi kalau kita dah ready jom kita masuk ke topik uh, fundamental analysis ha okey right okey so yang uh, pertama eh, kita nak uh, apa yang kita akan cover dalam topik fundamental analysis uh, ini adalah dalam malam ni saya akan share dengan anda yang pertama berkaitan dengan konsep asas saham adalah perniagaan okey so kita kena faham dulu apakah itu saham okey kalau kita nak melabur dalam saham tapi kita tak tahu saham tu apa Then it's going to be a problem. Okay, jadi that's why kita nak faham dulu asas saham adalah perniagaan. Okay, yang kedua, okay kita akan belajar berkaitan dengan kepentingan membuat fundamental analysis. Kenapa kita nak buat fundamental analysis? Okay, yang ketiga, apakah elemen-elemen yang dikaji dalam fundamental analysis? Okay, sudah semestinya fundamental analysis ni satu topik yang broad yang uh, luas okay, tetapi malam ni saya akan simplify untuk anda so at least bagi anda yang baru sahaja bermula okay, dan anda nak tahu apakah your first step dalam fundamental analysis so inilah sesi untuk anda okay. alright yang keempat uh, kita akan belajar cara membaca quarter report Okay, macam mana nak uh, tengok sesuatu Counter saham tu dia punya perniagaan dia apa uh, ni menguntungkan ataupun tidak okay? so kita akan tengok sama-sama saya akan tunjukkan kepada anda cara saya baca quarter report Okay, yang kelima adalah cara membaca annual report. Okay, so dua ni adalah perkara yang berkaitan. Okay, dan yang keenam kita akan belajar juga malam ni cara membaca membaca info dividend. Ah, ha, sebab inilah dalam kerangka fundamental analysis ni inilah topik-topik yang uh, penting untuk anda faham. Okay, dan selepas anda belajar malam ni, insyaallah anda akan tahu macam mana nak menilai sesuatu uh, syarikat tersebut uh, fundamental dia bagus ataupun tidak. Okay, alright. So adakah anda dah ready ni? Boleh saya teruskan tak? Boleh semua? Okay, nanti kita akan ada sesi demo sikit lah. Okay, saya akan tunjukkan contoh jugalah. Okay, alright. Okay, so first kali kita nak kena faham, okay, saham adalah perniagaan. Bila kita membeli saham, okay, sebenarnya kita membeli pemilikan perniagaan sesuatu syarikat berstatus berhad yang terdapat ataupun tersenarai di dalam bursa Malaysia. Okay, so kita bila kita beli saham, kita bukan Uh, kita bukannya uh, uh, beli nombor ke, beli uh, kaunter kan, bukan sekadar beli kaunter tetapi di balik nama kaunter tersebut, okay, ada sebuah syarikat yang menjalankan perniagaan dalam sektor masing-masing lah. Okay? Jadi itu adalah konsep asas uh, bila kita melabur dalam saham ni, kita kena faham saham adalah perniagaan. Okay, dan secara ringkasnya, saham bukan forex. Uh, ni sebab ramai juga yang dia salah faham. Ha, dia ingat saham ni forex. Uh, saham bukan forex. Okay, forex adalah foreign exchange ataupun uh, pertukaran nilai mata wang. Okay, saham adalah pemilikan perniagaan. Okay, jadi itu adalah uh, perbezaan yang ketara okay, dan anda kena uh, fahamkan konsep asas ni okay, dan apabila orang tanya anda tentang pelaburan saham, anda akan cakap saham adalah perniagaan. Okay? Adakah jelas so far? Okay. Right, kalau saya uh, kalau okey dan saya boleh teruskan. Okey sebab kita nak masuk ke topik yang lebih menarik lagi lepas ni iaitu tentang macam mana kita nak buat fundamental analysis. Okey. Alright. So, apakah kepentingan membuat fundamental analysis? Okey, yang pertama, okey uh, dalam kajian fundamental analysis ni kita mengkaji berkenaan prestasi perniagaan syarikat. Okey, jadi kita nak tengok syarikat tersebut, okey nombor dua, syarikat tersebut menjalankan perniagaan dia tu Untung ke rugi Ah, ha, okey sebab kalau kita nak melabur dalam sesuatu syarikat must, Mestilah kita nak melabur Dalam syarikat yang perniagaannya menguntungkan ha, Takkanlah anda nak melabur dalam syarikat yang Rugi pula kan Ah, ha, jadi that's why dalam fundamental analysis ni kita akan dapat melihat uh, Prestasi perniagaan syarikat tersebut lah Okey so nanti kita akan belajar macam mana nak baca quarter report Annual report Okey dan uh, dari situ kita akan nampak prestasi perniagaan syarikat okey Yang ketiga Okey kita juga akan uh, dapat Uh, melihat, okay, sama ada syarikat yang untung tersebut ber, berpotensi untuk mempunyai nilai yang lebih tinggi dari segi harga saham, dia lah, okay. So apabila suatu syarikat tu menjalankan perniagaan menguntungkan, maka along the time, okay, uh, nilai syarikat tersebut boleh meningkat naik, uh, okay, dan ada juga mungkin syarikat akan memberikan dividen lah daripada keuntungan syarikat tersebut, okay. Yang keempat adalah Okay, syarikat yang konsisten rugi pula adalah berisiko untuk dinyah senarai dari bursa Malaysia. Okay? Jadi, bila kita buat fundamental analysis, kita dapat bezakan di antara counter yang uh, bagus okay, dengan counter yang bermasalah. Okay, jadi, kalau kita dapat bezakan uh, kedua-dua jenis syarikat ni, syarikat ataupun counter yang bermasalah ni, kita dapat elakkan daripada masuk dalam counter yang bermasalah. Okay, sebab risiko counter yang bermasalah dari segi fun fundamental ni dia boleh terkeluar daripada bursa Malaysia Jadi nyah senarai ataupun sebelum tu dia masuk dalam senarai PN17 syarikat-syarikat uh, yang bermasalah. Okay, jadi kalau kita dapat uh, kenal pasti uh, dari segi fundamental analysis ni kita dapat mengelakkan kita daripada termasuk uh, ataupun terbeli kaunter-kaunter yang bermasalah okey uh, jadi penting tak uh, fundamental analysis ni jawapannya sangat-sangat penting okey alright yang kelima Okay, ah, kita buat fundamental analysis ni juga adalah sebagai satu pertimbangan untuk kita membeli saham dividen. Ah, okay, so kalau kita nak melabur dalam sesuatu syarikat untuk target uh, mendapatkan dividen. Okay, maka dalam fundamental analysis ni juga kita akan melihat sesuat, sama ada sesuatu syarikat tu dia memberikan dividen yang banyak ataupun uh, at, at, dia memberi dividen ataupun tidak. Itu yang pertama. Yang kedua dia kalau dia beri dividen dia beri dividen yang banyak ataupun tidak? Okay, dan yang ketiga adalah kalau dia memberikan dividen, adakah dia memberikan dividen yang kerap uh, dalam setahun contohnya. Dia bagi berapa kali dividen. Okay, jadi semua ni adalah uh, analisa okay, yang kita akan buat dalam fundamental analysis dan insyaAllah uh, insya Allah bila anda faham macam mana nak buat fundamental analysis ni anda akan lagi seronok untuk mendalami ilmu saham ni. Okay? Alright dan yang keenam, okay, anda kena faham juga eh? tapi anda perlu faham syarikat atau kaunter yang fundamentalnya bagus ni bukan bermaksud harga sahamnya tidak boleh turun. Ini okay, benda yang kita kena faham. Okay, bukan bermaksud fundamental yang bagus harga saham dia mesti naik. Tidak semestinya. Sebab dalam pasaran saham ni uh, harga saham tu boleh turun dan naik berpandukan juga kepada demand dan supply okay, uh, daripada setiap hari kan pasaran saham berlangsung. Okay, jadi anda kena faham walaupun sesuatu syarikat tu fundamental dia bagus, dia menjalankan perniagaan yang menguntungkan, okay, harga saham dia boleh turun dan naik juga still. Okay, sebab tu nanti bila kita belajar fundamental analysis, kita nak beli saham, kita akan gabungkan dengan sedikit ilmu technical analysis yang akan membantu kita untuk membuat pertimbangan beli dan jual saham dengan lebih baik lagi. Okay? Alright, uh, so far boleh, boleh follow. Okay? Adakah anda boleh faham so far? Ada uh, tulis nota tak? Uh, sekejap eh, saya tengok sekejap. Uh, adakah anda okey semua? Uh, alright, boleh ya? Eh? Ha, uh, okay, alright. So, saya, dah, saya harap anda boleh follow saya so far. Okay, uh, saya nampak Iman ada angkat tangan. <laughs> okay, alright. Uh, tapi saya tak nampak komen. Uh, dekat dalam kita punya ruang webinar ni, saya tak nampak komen saya tak tahu macam mana okey tapi tak apa okey saya harap anda uh, sedang mengikuti saya secara live okey dan boleh follow perkongsian saya okey so tadi kita dah bincangkan tentang kepentingan untuk membuat fundamental analysis so sebentar lagi kita akan belajar pula okey macam mana cara untuk uh, membuat uh, uh, fundamental analysis apakah elemen-elemen yang kita perlu pertimbangkan okay, dalam uh, kajian fundamental analysis kita okey alright so jom kita kembali ke Uh, slide kita Okay alright Jadi apakah elemen yang dikaji dalam fundamental analysis uh, Jadi orang tanya kan Nak kaji apa dalam fundamental analysis ni Okay alright So uh, Kita Sekejap eh, saya tengok Slide boleh nampak slide saya tak So far okay eh? boleh nampak ya Okay alright so Yang pertama Okay kita akan belajar malam ni tentang macam mana cara nak baca quarter report Okay, yang kedua kita akan belajar tentang annual report. Okay, dan yang ketiga kita akan belajar berkaitan dengan dividend, cara baca dividend. Okay, alright. So tiga perkara ni akan ilmu yang anda akan dapat malam ni. Okay, dan anda boleh gunakan untuk kajian saham anda. Okay, dan uh, uh, platform yang kita gunakan untuk membuat kajian fundamental analysis ni, kita akan gunakan satu platform yang percuma, Okay, namanya adalah platform KLSE screener. Okey. So, anda boleh guna laptop anda untuk buat kajian fundamental analysis ni. Okey, uh, dan saya akan tunjukkan anda step by step caranya. Okey. Alright. Okey, jadi uh, kita akan masuk ke topik cara baca quarter report dan annual report. Okey. So, yang pertama, okay, dalam quarter report dan annual report ni, kita akan baca satu data namanya adalah turnover. Okay, kalau anda ada buku nota dan pen, tolong tulis. Uh, tolong tulis nota ni. Eh. Dalam quarter report dan annual report, apakah data yang kita baca? Nombor satu adalah turnover. Turnover ni apa? Okay, turnover bermaksud um, um, uh, sales ataupun revenue syarikat. Ha, uh, okay. So kita nak tahu bila syarikat ni menjalankan perniagaan dan uh, dia dia punya pendapatan daripada perniagaan dia tu berapa banyak. Okay. So kita akan Uh, baca dia punya turnover. Okey, yang kedua okey, kita nak tengok dia punya net profit. Ha, kita nak tengok dia punya net profit. Okey, sebab duit yang masuk mestilah digunakan untuk expenses untuk perbelanjaan. Jadi net profit tu adalah keuntungan bersih sesuatu syarikat tersebut dalam setiap kuarter ataupun setiap tahun. Jadi kita nak tengok syarikat tu buat untung ataupun tidak, kita nak tengok dia punya net profit. Ha, okey. Alright dan seterusnya kita nak cari syarikat yang sentiasa menjalankan perniagaan yang menguntungkan. Okay, so kalau kita buat kajian, kita baca quarter report dan kita baca annual report, kita tengok syarikat tu mengalami kerugian dan kita sebut fundamental syarikat ni tak berapa menarik ataupun tak berapa cantik lah. Okay, so kalau boleh kita nak tengok daripada quarter ke quarter, syarikat ni sentiasa buat keuntungan okay, dan dari uh, tahun ke tahun, eh, annual report dia tu, dari tahun ke tahun syarikat tu menjalankan perniagaan yang menguntungkan. Okay, alright, so itu dia punya objektif dia. Okey dan yang keempat okey kita perlu lihat dari quarter report ke quarter report dan dari tahun ke tahun untuk nampak trend. nampak trend perniagaan okey so dalam quarter report ni kita tak boleh baca satu quarter report sahaja. Kita kena tengok daripada quarter report ke quarter report dan kita kena tengok daripada tahun ke tahun eh dia punya report tersebut supaya kita nampak prestasi aa, ataupun trend perniagaan syarikat tersebut. Okey. Ah jadi ni secara ringkasnya tentang quarter report dan annual report. Okey. Dan malam ni saya nak ajar anda cara baca quarter report ni bukan seperti seorang accountant baca quarter report. Okey. Kita nak belajar malam ni macam mana nak baca quarter report seperti seorang pelabur dan trader ada saham retail ha, seperti kita semualah. Okey, jadi kita nak belajar cara mudah dengan beberapa data saja kita dah boleh boleh judge sesuatu counter tu fundamental dia okey ataupun tidak, okey. Alright, so uh, untuk tujuan tu, okey, so kita akan pergi ke platform kajian saham kita, okey, iaitu KLSE screener. Okey, jadi kita akan pergi dekat Google. Okey, boleh nampak tak Google ni? Okey, saya nak ajar anda buat kajian um, fundamental analysis, okey. Alright, boleh semua? Ah, okay, right. Ada nampak tak slide saya apa ni Google ni? Kalau nampak boleh komen tak nampak? Ah. Boleh Tuan Nizam, boleh. boleh. Tuan Nizam, boleh. Nampak ya? Okey, baik. Terima kasih respon. Okey, alright. So dekat Google ni, apa yang kita buat adalah kita akan type KLSE screener. Okey, Google je KLSE screener. Alright, dan kita akan uh, pilih pilihan klsescreener.com. Ah, okay, right. So ini adalah paparan dia untuk kita buat kajian uh, fundamental analysis dan juga technical analysis. Esok kita belajar technical analysis. So malam ni kita fokus kepada uh, technical eh, fundamental analysis. Okay. So paparan ni adalah paparan yang anda akan nampak. Okay. Dan saya akan ajar anda gunakan platform yang percuma. Tak perlu bayar untuk gunakan platform ni. Okay. Dan in fact kita pakai uh, apa ni, paparan percuma. Tak perlu login pun. Uh, dah boleh buat kajian saham. Okay. Alright. So Uh, dekat search ticker ni kita boleh masukkan nama kaunter yang kita nak kaji lah. Okay so uh, sebagai contoh lah anda uh, buka akaun CDS dengan M Investment Bank kan dengan M Equities. Okay dan uh, anda um, akan nampak live quotes, paparan live quotes. Okay so anda akan nampak nama-nama kaunter -nama yang ada dalam paparan quotes tersebut. Okay jadi anda boleh kaji lah apa-apa sahaja kaunter yang ada dalam paparan quotes tersebut. Okay dan sebagai contoh untuk malam ni, okay untuk proses pembelajaran kita akan tengok satu kaunter okay, untuk pembelajaran eh, macam mana cara untuk kita uh, mengkaji fundamental okay, so kaunter yang kita akan tengok sama-sama adalah kaunter Maxis okay, so contoh sahaja kat sini kaunter Maxis so sekarang kita type dekat sini Maxis lepas tu tunggu dia punya drop down menu ni keluar okay, dan kita boleh pilih Maxis okay, jangan pilih yang bawah-bawah ni okay. pilih Maxis saja 6012 ni okay, dan uh, harga sekarang RM3.59 so klik pada Maxis Alright. Okay so inilah paparan yang kita akan nampak. Okay so Maxis 6012. Alright ni nombor kod dia lah. Okay so tak berapa penting sangat. Okay dan kemudian uh, dekat tepi num number ni okay, ada tulis huruf S. Huruf uh, S maksudnya syariah compliant. Uh, nampak kat sini eh syariah compliant. Okay jadi kita search je apa counter. Kalau dia ada tanda S kat sini maksudnya counter tu syariah compliant. Kalau tak ada tanda S uh, tidak syariah compliant. Okay. Ah, uh, right. Okay, jadi uh, macam mana cara untuk kita membuat fundamental analysis? First kali kita nak tahulah syarikat ni dia dalam main market dan uh, dia dalam sektor telecommunication service providers. Uh, okay, so siapa yang line handphone anda yang pakai line Maxis tu, uh, inilah syarikat Maxis. Dia tersenarai di bursa Malaysia. Uh, okay, alright. So, um, kemudian kita boleh scroll ke bawah. Okay, dekat tepi ni ada juga info-info fundamental okay, yang anda boleh baca juga. Okay, tetapi saya jarang fokuskan dekat bahagian tepi ni. Okay, so kalau boleh anda abaikan je dekat tepi ni. Okay, dan uh, kita turun ke bawah. Okay, dan kita pergi dekat tab yang bawah ni. Nampak ya? Okay, so kita akan ada uh, quarter report nampak ni. Okay, dan juga annual report. Ah, uh, so kita boleh klik tab sini. Okay, so malam ni kita akan belajar tiga tab ni lah. Quarter report, annual report dan dividends. Okay, kejap lagi kita masuk part dividends lah. Okay, alright. So, quarter report ni okey uh, seperti yang saya katakan quarter report ni dia akan announce syarikat akan announce quarter report ni setiap 3 bulan okey jadi setiap 3 bulan dia akan keluarkan quarter, quarter report dalam dalam quarter report tersebut kita nak tahu syarikat tersebut menjalankan uh, perniagaan dia uh, sales dia berapa turnover dia berapa dan juga net profit dia berapa okay? so kalau kat sini kita boleh nampak dia punya uh, warna biru dan warna hijau ni okay? warna uh, biru ni adalah dia punya turnover dan warna hijau ni adalah dia punya net profit. Ah ha, ni secara at glance sahaja kita dah boleh nampak dah dia punya performance lah. Okey, so kalau hijau tinggi semakin meningkat tu maksudnya syarikat tu menjalankan perniagaan yang menguntungkan. Okey. Alright, selain tu juga kita boleh turun ke bawah, kita scroll ke bawah macam ni. Okey, kita boleh tengok dekat bawah ni. Okey, dia punya uh, revenue nampak kan eh? dia punya revenue. Revenue ni dia punya turnover dan juga profit and loss ni adalah dia punya uh, dia punya net profit lah kita sebut okey ha, jadi dia punya quarter report ni daripada baca daripada bawah ke atas so kalau kita baca daripada bawah ke atas dia macam nilah sekejap eh Okay alright. So quarter report ni nampak eh macam ni. Okay so yang ini tahun 2018. okey 2019. Ini tahun 2020. Ha, ni tahun 2021, yang ni tahun 2022. Okay, so kita boleh nampak. Oh, ada box dekat screen. Okay, sekejap eh. Saya... Cuba semak apa benda masalah. Ada box apa eh? Masih ada box ke dekat bawah? Ah, sekarang ah, sudah tak, tak ada. Dah hilang dah. Okey, boleh eh? Okey, okay. boleh. Boleh. Okey, alright. Okey. So, uh, basically macam ni. Okey, kita tengok dia punya revenue dengan net uh, profit lah, okey. So, kalau dia positif maksudnya dia untung lah. Kalau dia ada negatif maksudnya dia dia rugi. Uh, okey. So, yang lain ni tak payah tengok. ROE, Q, uh, QOQ percentage, YOY percentage ni semua tak payah tengok Kita fokus revenue dengan profit and loss terlebih dahulu lah Okay dan uh, paling mudah sekali kalau anda Pening nak baca nombor-nombor ni tengok graf ni Okay so kalau kita tengok graf ni daripada quarter ke quarter Okay dia dia buat sales kan 2.2 billion, 2.2 billion Okay 2.3 billion, 2.2 billion, 2.3 billion, 2.3 billion, 2.4 billion, 2.4 billion okay So ini adalah performance syarikat okay so of course bila syarikat menjalankan perniagaan, dia punya sales adalah dia punya benchmark dia lah. Okay, dan net profit pula adalah uh, duit yang uh, berada dalam uh, account syarikat ataupun net profit selepas dia bayar semua expenses. Okay, so kalau dia dia punya warna hijau ni turun ke bawah, maksudnya syarikat tu mengalami kerugian dalam kuartal tersebut. Uh, okay, so simple je. Okay, jadi penting ke tak? kita nak tengok turnover dengan net profit ni penting lah sebab dia menentukan prestasi perniagaan syarikat. Kalau syarikat tu punya sales dropping, <coughs> maksudnya problem lah. Alright, dan uh, sekiranya dia punya uh, profit dia menurun, okay, maksudnya pun company tu ada masalah dari segi perniagaan dia. Okay? Alright, kemudian kita tengok dia punya annual pula. Okay, so annual dia dekat sini. Ha, ni dia punya ni kecil sikit ni. Okay, so biasanya besar tapi ni paparan dia mengecil sikit. Ha, tapi dia tunjukkan perkara yang sama lah. Okay alright. So uh, kalau kita tak nampak dekat sini kita boleh tengok juga dekat sini. Okay daripada tahun 2018, 2019, 2020, 2021, 2022 kita boleh tengok dekat sini dia punya revenue eh. Revenue dengan net profit dia. Okay so kalau uh, positif maksudnya syarikat tu menjalankan perniagaan yang menguntungkan lah. Okay alright so ini adalah uh, cara macam mana kita nak tengok sesuatu syarikat tu menjalankan perniagaan Okay, dengan melihat dia punya revenue dan juga net profit. Uh, okay, alright. Boleh faham ya? Yeah? Okay. Uh, jadi lepas ni anda boleh buka KLSC Screener dan anda dah boleh kaji apa sahaja kaunter saham yang ada dalam bursa Malaysia ni dan anda boleh tengok dekat area quarter report dan juga annual. Okay, so saya ulang balik semula. Kita pergi daripada atas ni, kita search nama kaunter. Kemudian kita tengok nama kaunter dia patuh syariah ataupun tidak. Sekarang harga dia RM3.59. Alright dan kemudian kita scroll ke bawah. Kita tengok quarter report dan kita boleh tengok annual report. Okay so ini adalah macam mana kita menilai sesuatu syarikat tu patuh syariah ataupun tidak. Okay alright jadi kita nak tengok contoh yang kedua lah boleh tak? Ha, kaunter apa agaknya kita nak buka untuk tengok dia punya performance perniagaan dia. Ha, boleh tak share dekat ruangan komen? Haa. Ada orang cakap ada orang Bonia. Ah Bonia. Ha, Bonia eh. Okay alright. So kita cuba buka Bonia. So cara nak buka, okay, kita search Bonia dekat sini. Okay, kita tunggu sekejap dia keluar. Okay, sekarang Bonia harga RM2.60. So klik dekat sini. Okay, dia patut syariah ke tak? Tengok ada tanda S. Ah, uh, jadi siapa-siapa yang nak cari kaunter yang uh, patut syariah dah nampak dah S kat sini. Okay, so senang. Okay, dia main market dan dia jual personal goods lah. Okay, alright. So kita scroll ke bawah dan kita tengok dia punya quarter report. <laughs> okay. So quarter report kat sini kita tengok macam ni lah senang. Okay. Kita nampak dia punya revenue dia meningkat lepas tu ada penurunan eh. Pada tahun 2021, 2021 ni, 2021 ni ada penurunan. Okay. Kemudian pada bulan 12, 2021 dia ada peningkatan uh, revenue dia. Alright. Dan kemudian uh, menurun sedikit lah pada 2022. Okay. Uh, dan kalau kita tengok dekat sini, dia ada mengalami kerugian. Uh, pada kuarter Jun 2021 dan juga kuarter uh, September 2021 negatif 4.8 juta dekat sini. Right, tetapi dia comeback semula 2021 Disember dia buat profit uh, 19.4 juta dan kemudian 12.5 juta. So kita boleh nampak yang dia dari segi business dia pick up balik pada uh, tahun akhir tahun 2021. Dan awal tahun 2022 ni dia start menjana keuntungan semula Okay so this is the way macam mana kita nak melihat sesuatu counter uh, Dan juga performance perniagaan dia okay Dan kalau kita tengok annual pula Okay kalau kita tengok annual Okay uh, dari segi annual dia punya performance agak menurun lah Daripada tahun 2015 Okay dia punya uh, sales revenue dia tu menurun Okay daripada 695 juta Sehingga sekarang sekitar 2319 juta Okay dan uh, cuma dia punya profit dia ada peningkatan lah. Dia, 2021 dia buat 13.9 juta dan uh, 2022 dia dah buat 27.1 juta. Okay so 2022 ni belum berakhir lagi dia masih lagi sekarang bulan Mei dia dah buat 27.1 juta. Okay so uh, dari segi yang terkini ni ada perkembangan lah. Okay walaupun yang sebelum ni dia ada penurunan. Okay tetapi kita nak tengok yang terkini. Okay dan uh, progressnya adalah baru bermulalah basically okay uh, So this is the way macam mana kita melihat fundamental syarikat So apa sahaja counter yang anda nak kaji anda boleh kaji guna KLIC screener ni dan dia percuma uh, okay alright So boleh tak kita tengok satu lagi contoh Contoh counter yang problem sikit kot fundamental boleh tak tengok uh, Disonic ataupun KYM KYM okay kita tengok KYM lah eh Okay, right. KYM, kita search KYM 0.525. Okay, so KYM Holdings Berhad, dia ada tanda S, syariah compliant. Alright, dan kemudian kita scroll ke bawah, kita tengok dia punya performance quarter report. Okay, so dia punya revenue eh, daripada sini, 13.8 juta, 22.8 juta, 25.4 juta. So, nampak tak ada peningkatan dari segi dia punya uh, revenue daripada tiga quarter terakhir ni. Alright daripada kerugian negatif 1.1 juta dia naik 1.6 juta dan kemudian 2.6 juta. So ini perkembangan-perkembangan yang kita kena detect Company yang daripada rugi boleh naik keuntungan dia daripada kuarter ke kuarter dia menunjukkan company sedang making it. Ha, perniagaan dia sedang buat duit dalam perniagaan dia. Jadi inilah uh, satu petanda uh, kita nak tengok fundamental dia bagus ataupun tidak Okay. Dan kalau kita tengok dari segi annual okay so uh, annual yang lepas ni tak apalah dah benda dah lepas <coughs> so kita tengok dalam 3 uh, tahun yang uh, terkini 2020 dia ada mengalami kerugian negatif 8.7 juta kemudian negatif 1.1 juta maksudnya dia punya kerugian berkurang daripada rugi 8.7 juta dah rugi 1.1 juta sahaja dan kemudian pada 2022 Keuntungan dah dijana, ke okay, 3.2 juta, so dia making it back. Uh, so inilah counter-counter yang kita nak perhatikan. Okay, uh, jadi kalau anda uh, notice eh, um, dalam tahun 2022 kan, okay, uh, pasaran saham bursa Malaysia kita dropping, okay, selepas, um, kejamnya, eh. uh, okay, baik. Right. So uh, bursa Malaysia kita dropping teruk. Okay, selepas uh, kita start COVID-19 dan PKP, right kemudian making it back. Okay, so ada banyak company yang sedang dalam proses membuat perniagaan yang menguntungkan. Jadi, kalau kita sebagai seorang pelabur dan trader saham, okay, kita tahu macam mana nak kaji, nak tengok fundamental company ni, kita nak tahu syarikat mana yang buat untung dalam perniagaannya, maka kita punya pemilihan counter kita adalah lebih baik lagi. Sebab kita fokus kepada company yang tengah buat duit dalam bisnes dia. Betul tak? Okay. dan kita dapat elakkan daripada company-company yang bermasalah.lah company yang dia punya revenue dia negatif, sorry, dia punya net profit negatif, syarikat tu rugi dan company tu secara asasnya problem. Company-company yang rugi teruk berpotensi ataupun berisiko masuk ke list PN17. So, masalah PN17 adalah Uh, dia boleh disuspend oleh Bursa Malaysia ataupun dia boleh dinyah senarai oleh Bursa Malaysia. Jadi kita tak nak masuk dalam company-company bermasalah. So macam mana kita nak elakkan? Jawapannya dengan mengkaji fundamental analysis okay, dengan melihat dua data ni. Ten, uh, revenue dengan net profit. Okay? Boleh semua? Okay boleh eh? Okay alright. Alhamdulillah. Okay alright. Jadi um, itu dia cara baca quarter report. Okay dan kita akan teruskan. Okay, dengan uh, slide saya. Okay, so satu lagi perkara yang kita nak belajar malam ni adalah cara baca dividen. Okay, so cara baca dividen adalah bila kita dah tengok dah syarikat tu menjalankan perniagaan yang menguntungkan. Okay, kita nak tengok pula syarikat tu bagi dividen ataupun tidak kepada pemegang saham. Dia bagi banyak ke tak. Okay, so dalam cara baca dividen ni, okay, saya nak anda tulis nota terlebih dahulu. Okay, yang pertama kita nak tengok announcement date iaitu tarikh syarikat mengumumkan pemberian dividen kepada pemegang saham. Ha, ini ialah tarikh-tarikh yang kita kena faham. Okay, kalau kita nak uh, target untuk beli saham dividenlah. Okay, yang kedua, okay, kita nak kena tahu X date. Ha, X date iaitu tarikh akhir pelabur saham perlu membeli saham untuk layak menerima dividen. Okay, maksudnya dia akan tunjukkan X date. jadi kalau anda beli sebelum X date layak untuk mendapat dividen. kalau anda membeli pada X date atau selepas X date tak layak untuk mendapat dividen Okay So ex-date ni penting Okay yang ketiga Okay adalah payment date ha, Payment date ni adalah Tarikh pembayaran dividen Dilakukan kepada pemegang saham Okay jadi maksudnya uh, Pada payment date ni lah Duit akan masuk dalam account uh, Savings kita Dalam account savings kita Dividen tersebut okay Dan yang keempat Okay kita nak tahu berapakah amount Okay amount iaitu jumlah dividen yang diberikan kepada pemegang saham. Ha, jadi empat data ni kita perlu tahu cara baca. Okay, dan saya akan tunjukkan kejap lagi macam mana cara nak baca data ni lah. Okay, nak belajar ke tak? Siapa nak belajar komen, nak belajar. Uh, okay, right? Macam tak ada orang eh. <laughs> okay, alright Okay, so dah tulis ke belum? Dah nota? Okay, boleh kita masuk ke KLIC screener untuk teruskan? Ha, saya bagi 10 saat untuk anda tulis nota. Okay, right. Boleh? Okay, right. Okay, alright. Okay, so jom kita teruskan ke platform KLIC Screener. So KLIC Screener ni adalah tempat di mana kita boleh buat kajian lah. Okay, untuk uh, uh, apa ni, fundamental analysis dan kita boleh tengok uh, sesuatu syarikat tu memberikan dividen ataupun tidak. Okay, so kita kembali semula ke Syarikat Maxis contohnya. Okay, so kita nak tengok Maxis dia bagi dividen berapa banyak. Maaf tuan, tuan, tuan. itu nah. spring reappear lagi. Okay, <laughs> right. sudah okay eh Okay dah. Ah, ada orang komen tak, Jeff? Banyak, banyak komen. Ia ya saya tak dapat nak baca lah. I don't know what happened lah. <laughs> ah, kalau ada apa-apa soalan boleh bring to me lah. Mungkin you boleh jadi moderator lah. Ah boleh. Boleh eh. Okay, right. So tak apa. I explain dulu pasal dividend. Okay, uh, boleh nampak eh my screen? Boleh? Boleh, boleh. Okay, boleh, right. So sekarang kita berada dekat Maxis. Maxis uh, dia uh, tanda syariah compliance sekarang. Okay, dan kita terus pergi dekat uh, bawah. Tadi kita baca quarter report, kita baca annual report dan kita boleh baca dividend. So klik pada dividend. Dekat sini kita boleh tengok berapakah dividen yang diberikan kepada pemegang saham. Okay, so kat sini saya tak nak anda tengok dia punya chart ni. Ha, ni tak payah tengok. Nanti anda pening. Okay, so kita scroll ke bawah. Okay, dan cara scroll ke bawah ada dua scroller kat sini. Satu sini, satu lagi sini. So first kali kita scroll kat sini dulu. Lepas tu kita scroll kat bawah ni. Sebab kita nak tengok bahagian dekat bawah ni. Okay, yang ni patut kita scroll lagi bawah sini. Ha, okay, alright. So, Dekat sini, okay, kita nak tengok empat perkara. Okay, yang pertama, announce date. Okay, announce ni adalah waktu syarikat tu buat pengumuman untuk pemberian dividen kepada pemegang saham. Okay, lepas tu, ex date. Kat sini, ex date. Financial year, subjek ni tak payah tengok. Tak payah tengok. Uh, okay, tengok ex date terus. Ex date adalah tarikh akhir anda kena beli saham ni untuk layak dapat dividen. Kalau anda beli selepas ex date, tak layak untuk dapat dividen. Okay? Alright, dan payment date pula adalah tarikh syarikat ni mengeluarkan duit dalam akaun syarikat dan memberikan dividen kepada pemegang saham. Okay? So payment date. Okay? Dan amount adalah jumlah dividen yang diberikan oleh syarikat. Berapa sen dia bagi. Kejap lagi saya ajar macam mana nak cara nak kira lah. Okay, alright. So, uh, kita kan cara untuk kita melihat sesuatu uh, syarikat tu dia memberikan berapa banyak kali dividen jawapannya kita tengok dekat payment date ni. Dekat payment date ni syarikat memang keluarkan duit bagi dividen kepada kita. Okey jadi caranya adalah kita akan scroll daripada kita first kita kena tengok kolom payment date ni. Saya harap anda nampak payment date ni. Okey dekat bawah ni dia tunjuk 30 Jun 2022. Okey. Okey. Um, okay, saya ajar cara baca dulu lah. Kejap lagi saya tunjuk macam mana berapa banyak syarikat ni bagi dividen kepada pemegang saham, okay? Alright, first kali kita tengok 28 April 2022 syarikat ni buat announcement secara terbuka ya eh, kepada semua orang awam. Syarikat Maxis ni buat, okay, makluman kepada semua public, okay, kita nak beri dividen kepada pemegang saham. Announcement tu dibuat pada 28 April 2022. Okay, lepas tu, siapa yang beli saham Maxis ni sebelum ex-date, Okay, pada 30 Mei 2022 hari ini 25 Mei 2022 siapa yang beli sebelum 30 Mei dia layak dapat dividen. Okey dia layak dapat dividen pada bila? Pada payment date 30 Jun 2022. Okey dan berapa dividen yang dia beri? Dividen yang diberi adalah sebanyak 5 sen. Okey jadi 5 sen ni kita akan darab dengan berapa jumlah unit saham yang kita beli. Lagi banyak unit saham yang kita beli, lagi banyak kita akan dapat dividen dalam bentuk RM Ah, macam tu. Okay. Jadi empat data ni lah yang kita kena tengok okay, dan kita kena baca. Okay. Tapi saya nak ajar anda go deeper. Okay. Bila kita dah tahu cara baca dividen ni, kita nak tengok syarikat tu bagi dividen berapa banyak kali setahun. Kita tengok dekat payment date dan kita scroll ke bawah. Okay, kita mungkin bermula daripada tahun 2016 lah contoh. Anda boleh scroll sampai bawah lah. Tapi saya nak ajar anda daripada tahun 2016 katakan eh. Okay, jadi 2016 ni kita tengok dekat sini. Okay, payment date ni dia bagi bulan Mac, bulan Jun, bulan September, bulan Disember. Maksudnya dalam tahun 2016 ni, syarikat Maxis ni bagi dividen kepada pemegang saham sebanyak empat kali setahun. Ha, maksudnya dividen dapat empat kali setahun. Okay. 2017 syarikat tu bagi berapa dividen? Okay, satu, dua, tiga, empat. Empat kali dividen setahun. Okay, kemudian kita scroll naik ke atas. 2018 syarikat bagi dividen berapa kali? Kita tengok kat sini. Satu, dua, tiga, empat. So dia bagi empat kali dividen. Okay, empat kali dividen 2018. 2019 syarikat ni bagi dividen berapa kali? Satu, dua, tiga, empat. Empat kali juga. 2020 dia bagi berapa kali? Satu, dua, tiga, empat. Okay, empat kali. 2021 tahun lepas syarikat Maxis ni bagi dividen berapa kali? Kita tengok kat sini. Satu, dua, tiga, empat. So syarikat ni bagi empat kali dividen setahun tahun 2022 dia bagi berapa kali sekarang dia bagi pada bulan March satu kali dan 2022 ni Jun dia bagi lagi nanti dividen kali kedua so kalau kita tengok syarikat Maxis ni dia menjalankan perniagaan yang menguntungkan dan daripada tahun ke tahun syarikat ni memberikan dividen sampai empat kali setahun so most probably dia akan bagi juga dividen empat uh, kali dividen tahun 2022 mungkin tahun 2023 okey berpandukan kepada prestasi perniagaan syarikat selagi syarikat buat duit dalam bisnes dia maka dia boleh bagi uh, dividen kepada pemegang saham okey jadi itulah cara macam mana kita nak uh, mengkaji uh, sesuatu syarikat tu bagi dividen berapa kali kita tengok dekat sini okey so cuma kita nak kena faham okey bukan bermaksud tahun-tahun lepas syarikat ni bagi dividen empat kali Uh, empat kali empat kali maksudnya tahun ni mesti empat kali tidak semestinya okey uh, dia ber, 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 bergantung kepada prestasi perniagaan syarikat bergantung juga kepada polisi syarikat lah kalau syarikat kata dia tak bagi dividen mungkin dia ada projek nak nak grow lagi company dia tak fokus kepada dividen dia gunakan duit keuntungan syarikat untuk invest kepada bisnes dia mungkin juga kita tak dapat dividen okey uh, tetapi uh, bila kita tengok dia consistent uh, maka Uh, kita boleh uh, katakanlah syarikat ni memberikan dividen empat kali setahun. Alright dan kalau syarikat tu menjalankan perniagaan menguntungkan most probably kita akan dapat dividen lah okay, pada tahun 2022 ni. Okay? So secara ringkasnya macam tu lah kita membuat analisa uh, untuk dividen ni. Okay? Uh, jadi Dekat sini dia tunjukkan 5 sen. Okay, so bergantunglah anda beli saham ni berapa banyak. Kalau anda beli saham ni sebanyak 1000 unit, uh, anda dapat berapa? darab dengan seribu unit. So anda akan dapat dividen lima puluh ringgit. Ha, macam tu. So lagi banyak unit saham anda pegang, lagi banyak dividen anda akan dapat. Haa macam tu. Okay. So ada itulah saham, dia. Ada soalan. Ya soalan boleh. Ada soalan daripada Encik Muhammad Asri. Ada uh, yang meaning tak include tiga puluh lima ke? Mungkin bermaksudkan yang uh, dividen pada dua puluh lapan April tu mungkin boleh explain pasal ex date sedikit. Ex date. Ah, ha, ex date maksudnya Uh, anda kena beli sebelum 30 Mei uh, untuk layak dapat dividen pada 30 Jun siapa-siapa yang beli dan pegang saham ni sebelum ex date layak untuk dapat dividen uh, pada payment date, itu maksud dia maksudnya kalau beli selepas 30 Mei tak layak dapat dividen untuk 30 Jun ni kalau 30 Mei tu sendiri? Uh, kalau 30 Mei tu sendiri, uh, tak boleh juga dia tak mesti boleh, sebelum Ha, uh, dia 29 lah, 29 ke bawah. Uh, macam tu. Uh, okay, so hari ni hari apa eh? Hari ni hari Rabu kan, 25 kan. Esok kalau beli, uh, layak dapat dividen pada 30 Jun tu lah basically. Macam tu cara dia. Okay. Uh, faham ya? Okay, cuma saya nak anda jelas, okay. Bila kita beli saham untuk dividen, kita bukan target beli jual beli jual. Kita beli saham dividen, kita target untuk jadi pemilik saham syarikat tersebut. Selagi syarikat tu memberikan dividen, selagi tu kita nak stay. Dan target kita adalah nak kumpul sebanyak mungkin unit saham dalam syarikat tersebut. Kita beli saham dividen sebab kita nak invest dalam syarikat tersebut. Ha, jadi bila anda jadi investor ni, maksudnya anda membeli saham untuk makan dividen ha, dan jadi pemilik saham syarikat tersebutlah. Ah ha, jadi game plan dia bukannya untuk beli jual tapi kita akan stay selagi syarikat tu fundamental dia bagus, selagi dia beri dividen kita stay. Ha, macam tu. Okay, jangan ada mindset nak beli nak jual, nak beli nak jual. Dia dia tak jadi macam tu lah. Ha, okay, boleh Soalan ya? Lagi tu. Soalan yes. lagi tu. Uh, dia kata Encik Ahmad ada tanya, saya perasan lepas bagi dividen, harga hmm. drop senilai dengan dividen tu. Betul tak? Betul, betul. Ha, okay, right. Biasanya dividen ni bila dia buat pemberian dividen, masa lepas ex-date harga saham jatuh. Lepas payment date biasanya harga saham jatuh juga. Biasanya. Tapi bukan semestinya. Ada juga counter yang lepas ex date dia naik juga lah. Okay, lepas payment date ada dia naik juga. Okay? Dia naik lepas tu dia turun balik semula. Okay, so the idea dia macam ni. Sebab bila syarikat dia keluarkan sejumlah wang dalam akaun syarikat dia beri kepada pemegang saham maka nilai syarikat tu akan adjusted. So kita sebut adjusted lah dia punya price due to pemberian dividen. Ha, jadi itu adalah perkara yang normal lah ataupun fenomena normal lah dalam dividen ni. Okay, jadi <coughs> Bila harga saham jatuh Apa yang kita buat sebagai pelabur Kita akan top up beli lagi unit saham dia Sebab kita akan dapat beli pada harga yang lebih murah Okay dan kita tunggu next dividend Untuk dapat uh, dividend pada unit saham yang lebih besar uh, Macam itulah dia punya game plan dia Okay jelas ya Okay dalam ni ada tanya uh, Dividend okay. lebih sesuai untuk long term pula Dividend memang sesuai untuk long term Dia game long term sebab uh, Okay, paling banyak syarikat bagi dividen, biasanya paling banyak 4 kali setahun. Ha, jadi maksudnya kalau 4 kali setahun tu, uh, kita kena tunggulah. Dia bukannya uh, cepat cepatlah dia bagi. Mungkin lepas 3-4 bulan dia bagi div, next dividen kan. Ha, jadi kita kena stay lah dalam syarikat tersebut. Okay, dan sebenarnya adalah untuk game long term. Dan kita sebenarnya sedang membina passive income melalui saham dari keuntungan dividen tersebut. Ha, macam tu. Okay, boleh ke? Ya, boleh, boleh. Uh, ah, okay, alright. Okay, alright. So, ni contoh counter Maxis. Maxis dia bagi 4 kali dividen setahun. Okay, dan uh, dia punya dividen 5 sen lah. Tapi kalau kita tengok, Maxis harga dia berapa? Maxis harga dia RM3.59. Harga dia agak mahal lah. Okay, so, tapi compare dengan tahun-tahun yang lepas, harga dia RM4 lebih. RM4.75. Sekarang dah kira masih dah lebih murah lah. Okay, tetapi Uh, macam mana cara untuk kita dapat uh, buat trade saham pelaburan saham yang lebih baik lagi untuk dividen ni? Kita cari counter yang kalau boleh harga dia bawah satu ringgit, tetapi dia memberikan dividen yang banyak dan kerap dalam setahun. Uh, so kita punya jumlah unit saham tu kita boleh kumpul lagi banyak. Itu uh, strateginya lah. Okay, so kita boleh search counter-counter saham yang ada dalam. Uh, bursa Malaysia ni lah okey. Selain tu juga saya nak bagi tips macam mana kita nak tengok sesuatu counter tu bagi dividen banyak ke tak kita boleh tengok satu data dekat sini namanya DY DY ni adalah Dividend Yield So Dividend Yield ni dia tunjukkan berapa jumlah sen syarikat tu bagi dividen setahun dan dia bahagikan dengan harga saham syarikat tersebut okey dan dia akan dapat satu percentage kat sini So lagi tinggi percentage Dividend Yield bermaksud lagi banyak hasil dividen yang kita dapat daripada syarikat tersebut. Okay, so by rule of thumb, kalau dia lebih daripada 3% tu dah kira okey. Kalau kita dapat satu-satu counter tu dividen dia lebih daripada 5%, 6%, 7%, 8% lagi bagus. Uh, okay, tetapi kita kena kena juga make sure tengok dia punya quarter report dia memang dia menjalankan perniagaan menguntungkan dan uh, syarikat tersebut secara historical dia dia memberikan dividen yang kerap dalam setahun. Uh, itu yang penting lah. So dia adalah gabungan beberapa kriteria yang kita kena faham bila kita nak pilih sesuatu counter. Okay? Kan. macam mana nak cari eh, kalau dividen uh, dividen tu tinggi ke tak? Macam mana kita nak tahu? Sebab kalau kita tengok macam ni kan, kita, kita tahu maxis Tapi kalau macam kita, macam mana kita nak screen uh, dividen yang tinggi ni? Okay, sekejap eh. Kita cuba tengok dekat screener ni eh. Kalau dekat screener ni kita boleh tengok. Ah, okay. So, contoh screener ni, kita klik pada stock screener. So, dekat sini dia ada function, tools dia. Okay, dividend yield dia. Okay, minimum berapa? Contoh kita letak minimum empat lah contoh. So, dia akan searchkan counter kita. Lepas tu kita boleh pilih syariah compliant contohnya. Okay, dan ada lagi lah data-data lain yang kita boleh isi. Tapi contohlah dekat sini. Kita klik screen. Ah, uh, okay, so kita akan nampak 127 counter stop found. Okay, so banyak sangat kan? Okay, so kita naik ke atas. So kita pergi, um, kita pergi dekat price. Ah, uh, kat price ni, maksimum kita nak price tu harga dia mungkin 80 sen contoh. Ah, uh, lepas tu nampak kita tuan, screen tak, nampak. tak nampak, tak nampak tuan share screen tu tuan, tak nampak screen. Dia masih start dekat Maxis tu. Oh, okay sekejap eh. Saya cuba sekali lagi. Macam mana ni? Ah, uh, dah dah. Sekejap eh. Stop sharing. Okay, all right. Ha, dia biasa kalau saya tunjuk ilmu-ilmu uh, advance, dia dia hang sekejap. <laughs> okay, all right. So, boleh nampak ke stop uh, stock screener okay, ni? Okay, nampak, nampak. Boleh, okay, all right. So, stock screener kat atas ni, eh, dia ada stock screener. Okay, alright. So, kita klik stock screener tu, dia akan masuk satu software kat sini. Alright, dan kita boleh pilih dividend yield, nampak? Dividend yield. So, saya dah set kat sini minimum 4. Maksudnya, kita nak cari yang 4 ke atas. Alright, kemudian kita pilih syariah compliant. Kita sini kita boleh klik eh. Syariah compliant. Kita nak fokus kepada screening ni counter-counter patuh syariah sahaja. Alright, kemudian kita nak uh, tengok harga dia. Harga. Price. okay, price dekat sini kita nak kalau boleh harga dia bawah 80 sen. Tak nak lah sampai 3 ringgit lebih. Okay, so kita cuba screen. Tengok ada tak? Okay, so kita klik button screen dan kita akan jumpa 60 stock. 60 stock yang mempunyai kriteria iaitu dividend yield dia lebih daripada 4, harga bawah 80 sen, counter patuh syariah. Ah, ha, okay, ada 60 counter. Jadi dekat sini kita boleh masukkan dalam kajian kita, kita tengok fundamental dia. Okay, mungkin ada counter kat sini fundamental bagus, mungkin ada fundamental tak bagus, kita kena kaji lah. Okay, tetapi secara ringkasnya dia punya dividend yield dia macam ni. Contoh 9.7%. 6.67%, yang ini 16.95%, 13.38% so lagi besar lagi bagus. Tapi ingat, yang lagi besar lagi bagus. Tapi ada juga yang lagi besar tak bagus sebab dia mungkin dia bagi one time dia dividend tu tinggi. So kita kena berhati-hati. Sebab tu kita kena tengok dividend tu dia bagi kerap dalam setahun. Itulah kriteria yang kita kena kaji. Uh, macam tu. Okay. So um, kalau kita tengok dekat sini macam counter pharma ni. Okay. Harga 69 sen setengah je. Okay. Dan dividend dia, dia tinggi. Okay? so kita kajilah counter macam ni. Alright. Dan banyak lagi ada ada sampai 60 kaunter. So kalau kita rasa banyak sangat kita cuba lagi naikkan. Uh, kita punya screener ni dividen yield kita letak 6 contoh. 6. Pastu kita nak harga dia bawah 60 sen contoh. Ah uh, gitu. Okey. Lepas tu kita screen lagi sekali. So klik screen. So dia tinggal 19 je kaunter. Ah uh, jadi dalam 19 kaunter ni sikitlah counter yang kita boleh yang perlu kita kaji sebab kita dah narrowkan kita punya screening tu untuk uh, pilihan counter based on dividend yield based on syariah compliant dan harga bawah 60 sen. Ha, jadi ada banyak counter harga 60 sen, harga 29 sen setengah, 30 sen setengah. So semua ni counter ni kita boleh kaji. Ha, jadi orang cakap tadi nak search counter apa? Ha, ni semua counter ni anda boleh pergi kaji. Ha, okay. Alright. Ha, jadi itulah dia macam mana kita nak buat screening counter. Untuk saham-saham di Bursa Malaysia. Semua tools ni ada secara percuma. Tapi kalau tak ada ilmu kita tak tahu macam mana nak buat. Rugi sangat, okay? Uh, jadi itulah dia uh, cara buat screen counter. Ada soalan lagi tak so far? Kalau ETF tu macam mana tuan? Yang macam EPS. ETF, Exchange Traded Fund. Oh, Exchange Traded Fund dia dia bukan um, berkaitan dengan uh, saham Bursa Malaysia. Dia adalah uh, perkara yang lain daripada saham Bursa Malaysia. Ada tuan so, yang di list kat Bursa Malaysia yang ETF yang List di Bursa Malaysia uh -huh. Aha, Yang ETF tu pun ada memberikan dividen juga. Contoh, Contoh macam, apa eh ya? macam Dow Jones kita, ETF macam Research tak kat sini kalau kita butuh research Yang ni ke ETF uh, macam ni ke Macam tu lah Kita cuba tengok dulu eh okay, kalau macam ni uh, FUS50 Dow Jones US ETF kan okey kita tengok uh -huh. dulu Dividen yield dia kosong kat sini tau. Uh, dividen yield kosong maksudnya dia tak bagi dividen uh, So lepas tu dia punya revenue dengan net profit dia hairwire macam ni uh, Okay kemudian dividen pun tak ada dividen so basically tak ada ETF ni tak bagi dividen okay. Hmm. okay so saya tak tak pasti berkaitan dengan ETF tapi Based on searching ni kita tahu yang dia tak bagi dividen So kalau dia tak bagi dividen kita tak payah belilah lah uh, macam tu ada lagi tak ETF yang lain yang kita boleh tengok, contoh Gold ETF contoh, gold ETF patuh syariah RM2.58 Dividend yield pun kosong juga Okay dan Dividend kat sini no data yet, no data yet maksudnya dia tak ada bagi dividend So counter yang tak ada bagi dividend takkanlah kita beli saham ni untuk dividend kan Okay alright contohnya kita nak tengok KLCC contoh, KLCC KLCC REIT contoh kan KLCC ataupun KLCC lah Okay, harga RM6.80. Dividend yield dia, dia bagi 4.94%. Uh, so, dividend uh, semua ada kat sini. Uh, 2022 dah bagi 4 kali dividend dah. Uh, 2022 ni dah bagi 4 kali dividend. Uh, 2021 dia bagi berapa kali dividend? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Uh, macam tu. So, this is the way macam mana kita nak mengkaji dan kita boleh pilihlah kaunter-kaunter yang sesuai dengan kita lah. Ha, tapi ni harga dia mahal. Okey tak semestinya kena beli harga yang mahal. Okey kita boleh cari juga dalam range harga yang murah. Ha, macam tu okey. Alright boleh semua. Belajar sesuatu tak? Boleh? Okay, alright. So, Uh, saya just nak tunjuk last slide saya okay, untuk malam ni. Okay. So, bila kita beli sesuatu saham dan kita mendapat dividen, okay, so contoh ni salah satu contoh lah kaunter yang saya dapat dividen, yang ini pada 20 Mei 2022, baru je hari tu, Jumaat lepas. Eh. Jumaat lepas. Okay. So, uh, bila dividen kita dibayar, dia akan hantar email kepada kita. So dia akan beritahu kita dividen masuk dalam akaun kita. Ha, macam tu. Jadi itulah yang bestnya tentang saham. Bila kita beli saham yang syarikat beri dividen. So bila syarikat tu berikan dividen, dia bagi email. Beritahu kita yang kita dapat duit. <laughs> ha, macam tu. Dan secara pasif. Kita tak payah nak bekerja untuk apa-apa kan. Kita just beli saham. Kita just tahu kita beli saham dividen yang dividen yield dia tinggi. Dia bagi dividen yang banyak. Dan kita just collect beli saham tersebut. Sampai masanya syarikat announce dividend. Kita akan dapat dividen pada payment date. Haa, gitulah dia saham, okey. Jadi, inilah perkara yang uh, uh, saya buat okay, dalam um, pelaburan saham di Bursa Malaysia. Salah satu cara kita jana wang dalam saham adalah melalui dividen. Okey, dan banyak atau sikit kita dapat income dalam saham ni bergantung kepada usaha kita lah. Kita beli banyak, dapat banyak. Kita beli sikit, dapat sikit lah. Ha, jadi, siapa yang nak buat banyak income dalam saham, uh, kerja dia adalah untuk collect sebanyak mungkin unit saham dalam dividen okey so kalau boleh buat RM400 profit dividend kita boleh buat profit RM4000 uh, dalam dividen kita boleh juga buat profit RM40000 dalam dividen okey dan kalau syarikat tu bagi dividen tu empat kali setahun okey kita boleh darab 4 ha jadi kita boleh tahu berapa passive income yang kita dapat melalui dividen tersebut okey jadi ini adalah perkara yang saya discover bila saya belajar saham sejak tahun 2014 Okay, dan Alhamdulillah okay, melalui ilmu-ilmu ni okay, saya dapat uh, melabur dalam pasaran saham okay, dan yang paling best kita hanya beli saham di semudah di hujung jari kita sahaja. Okay? Dan hari ni kita berada dalam environment M Investment Bank, M Equities. Mereka menawarkan akaun CDS patuh syariah. Jadi kalau siapa-siapa yang Muslim nak buka akaun CDS, anda boleh buka akaun CDS dengan M Investment Bank okay, dan mereka ada rate brokerage mereka yang tadi dimaklumkan Alright, dan anda boleh mula membeli saham, collect saham dividen anda. Okay, tak kisahlah harga saham turun naik, kita okay, tak perlu risau. Okay, selagi syarikat tu memberikan dividen, selagi syarikat tu menjalankan perniagaan yang menguntungkan, maka kita akan dapat dividen. Okay, harga saham jatuh, tapi kita tengok syarikat tu masih okey dari segi fundamental, tak ada masalah, tak ada skandal dan sebagainya. Dan kita collect, tambah lagi unit saham, beli lagi, lagi banyak macam tu. Okay, so itulah perkara yang saya buat okay, uh, dalam saham ni. Okay. So hopefully apa yang saya kongsikan malam ni bermanfaat dapat difahami okay, dan mungkin menjadi pembuka minda anda lah untuk melihat peluang yang ada dalam pelaburan saham di Bursa Malaysia. Okay. Alright, so saya rasa saya punya masa pun dah over time. Okay, jadi saya rasa sampai sini sahaja untuk malam ni. Okay, dan insyaAllah esok kita akan belajar topik yang lebih menarik iaitu berkaitan dengan technical analysis. Kita akan belajar tentang charting, macam nak buka chart. Dekat KLIC screener Dan macam mana nak baca indikator-indikator Macam mana nak buka indikator Semuanya saya akan tunjukkan secara detail Dalam sesi malam esok insyaAllah okay. Jadi saya rasa itu saja daripada saya malam ni Kalau ada soalan ke apa-apa ke uh, Boleh je nak tanya soalan Saya pass back to uh, Encik Nasir silakan uh, Soalan daripada Ada Soalan tadi, uh, nak tanya macam mana nak tahu uh, saham tu over value? Over value. Um, okay, alright. Dalam kajian uh, saham ni, okay, kita ada fundamental analysis dan juga Uh, value investing kita sebut. Value investing tu adalah kita nak tengok sesuatu syarikat tu over value ataupun tidak lah. Kita tapi saya secara personal saya tidak mengamalkan sangatlah tentang value investing. So kalau kita buat value investing tu kita akan uh, tengok dia punya PE ratio, kita akan tengok dia punya uh, EPS dan sebagainya. Ada banyak ratio-ratio yang kita akan kena tengok lah. Ha, jadi saya tidak fokus kepada value investing, saya lebih fokus kepada fundamental analysis. Okay? So to be truth, saya tak dapat nak jawab macam mana kita nak tengok sesuatu counter tu over value ataupun under value. Okay? Uh, tetapi based on apa yang ilmu yang kita belajar hari ni pun kita dah dapat uh, menilai lah sesuatu counter tu kalau dia punya, dia berikan dividend okay, dan harga saham dia jatuh okay, maka kita dapat membeli pada harga yang murah Okay, maka kita dapat membeli sesuatu saham yang berikan dividen yang banyak tapi kita dapat beli pada harga yang murah. Macam mana nak tahu harga yang murah? Nanti esok kita boleh belajar sikit tentang technical analysis. Kita tengok dekat chart, kita akan nampak saham tu murah ataupun tidak bila kita nampak uh, pada chart lah uh, macam tu. Tu cara saya untuk tengok dia under value ataupun over value lah. Uh, tapi bukan cara value investing yang saya akan kongsikan lah basically. Boleh ke saya jawab macam ni? Boleh, boleh. boleh. <laughs> And, right. uh, Tuan Jaidi ada tanya satu soalan, ya. mana nak tahu bila saham itu open pembelian? Open pembelian maksudnya? Uh, open pembelian, uh, uh, boleh Tuan Jaidi tolong uh, elaborate kamu um, maksud open pembelian tu ya? Yeah? Open pembelian macam mana tu? Kalau uh, Tuan maksudkan uh, untuk beli saham tu boleh beli bila-bila bursa buka lah. Betul. Uh, tapi kalau uh Dia kalau ada dalam bursa Malaysia maksudnya kita boleh belilah saham syarikat itu ter ketika uh, uh, langsung Kalau, kalau saham itu ada kat bursa Malaysia maksudnya boleh beli macam tuan uh, Apa yang tuan Nizam tunjuk tadi tu semua saham-saham yang sedang rilis dalam bursa Malaysia Dan boleh dibeli kalau ada akaun CDS Dan kalau boleh bukan dengan kami lah M Investment Bank Betul uh, Lepas tu ada bolehkan terangkan tentang IPO IPO hmm. Okay, IPO maksudnya maksudnya initial public offering. Okay, bermaksud uh, sesuatu saham yang nak disenaraikan dalam bursa Malaysia. Maksudnya dia belum ada dalam bursa Malaysia, dia baru nak masuk. Uh, jadi uh, IPO ni adalah satu kaunter yang kita boleh beli sebelum dia masuk lagi dalam bursa Malaysia lah kita kena apply dekat MITI ataupun dekat Maybank Invest uh, Maybank Toyo kita boleh apply lah uh, jadi uh, proses tu kita kena buat lah untuk pembelian uh, saham IPO lah uh, so secara ringkasnya IPO adalah sesuatu syarikat yang belum ada dalam bursa Malaysia so masa dia nak masuk tu kita boleh beli sebelum dia masuk uh, macam tu soalan seterusnya uh, masa yang sesuai untuk beli saham waktu open close tengah hari ke pukul 10 ke <laughs> Ha, jawapan saya tak ada masa yang spesifik bila patut beli saham. So sebelum kita beli saham, kita dah kaji dulu. Kita dah kaji dah potensi sesuatu kaunter saham dan kita dah ada trading plan kita. Kita dah buat perancangan kita nak beli pada harga berapa. Contohlah kita target nak beli saham tu pada harga mungkin 50 sen. Kes lepas kita dah buat kajian fundamental dan technical analysis. So bila pasaran saham dibuka kita nak nak beli pada entry price kita ataupun harga lebih rendah daripada entry price kita. So tak kisahlah kita beli pada waktu bila, pagi ke petang ke, tak ada masalah. <coughs> non issue lah. Kalau kita dah ada perancangan untuk beli saham tersebut lah. Hmm macam tu. <coughs> Baik saya rasa uh, sudah cukup lah uh, sudah uh, soalan setakat ini dan Alright. kita kita mengucapkan terima kasih kepada Tuan Nizam kerana berkongsi maklumat yang begitu informatif.